kayuhan selaju 14 dan 15 km sejam. Kita bersama Dash Amin, YouTuber terkenal dari Singapura. Terkenal salah kenal ya. Kita layan orang Singapura ni, pelah. Bahaya kan itu suara. Dia baik siang. Siang. Kalau malam kita sudah cabut lah. InsyaAllah, insyaAllah. Amin, amin. Okey, sekarang ini kali pertama Hobi Haji nak naik ke Fraser Hill ni. Dalam tahun 2023. Dengan plan yang begitu pendek, singkat. So, hari ini kita just naik aja dan turun, naik support car. Inilah kita punya support car. Okey. Hari ni Dash Amin nak cuba dia punya T-line dia yang berat hanya 6.9 kg sahaja. Dah sekarang pukul 9.48. Kita cadangan nak kayuh pukul 7 tadi. Tapi buat apa kelang kabut, slow-slow asal sampai. Laju-laju nak ke mana. Kita kayuh relax-relax nak menikmati keindahan alam. Okey, macam biasa sebelum kita bergerak, kita cek angin dulu. Biasa kita taruh dalam 100 lah. Sama juga. 100 PSI. Nanti nak turun nanti kita buang sikit angin. Yeah. Supaya lebih cengkam. Okey, kita akan mula kayuhan kita tepat jam 10 pagi. Kita bersama Aman Dash dengan T-line dia. T-line dia ni kalau berbandingkan dengan basikal ni, Sabah OBRG ni, boleh dapat 12 biji kawan-kawan. Itu sebiji, bayangkan. Macam mana dia punya sedap je basikal tu. Dengan harga yang macam tu. Tapi tak apa. Tapi macam mana pun, important. Yang sebenarnya, kekuatan kayuhan pada kaki kita lah. Tapi jentera membantu juga. Macam kawan-kawan kita naik FN Horn pun, laju-laju juga. Habis juga odek lah, apalah semua. Okay. Okay, ini dia T-line untuk kali pertama datang ke Fraser Hill. Ini ya, basikal Dash Amin togel. Ini dia tak buat beg besar. Sikit dia pasal. Sebab beg ada dekat support car. Air pun dia tak bawa. Air pun dia tak gantung. Dia gantung pada badan. Hobi Haji teruk ini. Tak tahulah. Ini baru 1 kilo. Dah tak larat. Kalau abang nak loot lah. Nak laju. Jalanlah dulu. Tapi rasa masih sejuk lagi eh. Walaupun dah 10 lebih. Matahari cerah. Tapi terasa dingin. Ini baru kat bawah. Atas nanti. Dan jangan salji. Okay, hari ni Sabah. Sabah old school VS T-line. Heart rate Hobi Haji 141. Nampak gaya. Agak-agak sampai lah kat atas. Sampai gap pun cukup lah dulu. Ni memang mental koyak lah hari ni. Pasal tengok T-line ni kan. Ambil satu dia kata. Ambil baru. 25 riban kawan-kawan. Itu pun second kawan-kawan. Mana mau cari wang. Banyak tu. Beli kereta lagi bagus. Kereta dah ada pun banyak. Okay. Nampaknya Dash Amin terus bertahan dengan kayuhan selaju 14 dan 15 km sejam. Baru 3 kilo. Pasal Hobi Haji biasa dalam 10 km sejam. So kita kena menyantuni sahabat kita dari jauh.
So biarlah apa yang terjadi, kita mesti follow. Okay, kita teruskan lagi Kak Johan. Habib Haji minta 5 kilo berhenti, dia minta 10. Paksalah ikut. Aduh, tapi tak boleh. Sekejap, kita suruh dia jalan dulu. Jalan ni straight je, terus sampai gap. Network tak ada. So Abang Min nak buat live pun tak dapat. Tak apalah, tak payahlah. Tunggulah. So Abang Haji pakai 11 speed 52 belakang 36 double chainring, memang khas untuk climbing. So basically ni memang Abang Haji simpan sebab yang terakhir tori Abang Haji ajar lepas naik basically ni, dengan tak ada training dia boleh lepas sampai atas. Ini secret weapon dia for climbing. Ini jerai kita, pun pakai ni kan? Jerai pun kita pakai ni. Slow-slow asal sampai, memang sampai. Cuma kita tengok ni macam mana. Pasal sekarang pun dia dah pakai ada second last, 25. Third last. Tak, tu tadi saya reverse. Okey, dia pakai second last. Second last ni rasa macam mana? Selesa ke? Selesa. Kalau tu bagi kecil sikit dia rasa dah berat sikit kan? Berat sikit. Kalau naik atas lagi ringan lah. Yes. Okey kawan-kawan, kita berhenti pada jam 41 minit 56 saat. Ini kilometer ke 10. Kita jalan pun dah ada macam goyang sikit. Harap-harap okey. Ini kelebihannya kalau ada support car. So kita sambung balik. Hari ni Abi Haji memang bong teruk. Bong teruk. Kita mulakan kayuhan semula pada kilometer 10. 10 kilometer lagi untuk habis. Sebenarnya kayuhan ni tengok apa objektif kita. Kalau kita nak laju, kita laju. Kalau kita nak santai-santai, nak rehat-rehat, kita kayuh lah macam ni. Ada tempat bergambar, kita bergambar. Relax-relax, santai-santai. Jadi bila ambil gambar banyak? Yes. Menikmati ke kesedapan kayuhan sebenar. 4 km, nak sampai gap. Kat depan ni tempat biasa kita berhenti. So kalau tak berhenti, macam rasa bersalah. Wajib-wajib je. Ui. Ui, terus kuat lah. Malah macam kalau makan kurma. Ingat kawan-kawan, kurma kena bawa. Tengok kawan-kawan, dah samin. Macam tak ada apa. Laju dia kayu. Dia meninggalkan Nabi lagi tanpa belas kasihan. Biarkan dia, nanti dia akan dapat balasan. Nampak dia siap ambil video lagi lah. Situ berhenti. Okey kawan-kawan, antara checkpoint yang wajib diberhenti, wajib berhenti di berhenti. Kat sini ni lagi 1 kilo nak sampai gap. Nampak
Jasmine tak ada langsung tanda-tanda penat dan terus meninggalkan Nobi Haji. Saya ikut momentum dia. Jangan percaya. Okey ya, kawan-kawan, ini baju baru daripada Bike Project Kayuh dan Piknik. Malaysia dan Singapura. Kayuh dan Piknik. Lion City ada colour putih dan hitam, kain JC. Ini Melayan. Melayan. MBS. MBS. Nampak. Oh, nampak dia punya chest dia bergerak-gerak. Ini bodybuilder juga. Harga berapa baju ni? Saya kurang pasti. Tanya Hizi, I think 60 tak silap saya. Dengan panjang 60. Okey, kalau siapa nak boleh contact Hizri. Ezri ya. Nanti description dia Hadi kasi link lah. Yes, boleh contact dia terus. Sebut je Hobi Haji, mungkin dia bagi diskaun sikit lah. Kalau dia tak bagi, apa boleh buat, tak ada rezeki. Akhirnya Hobi Haji dan Abang Dash, Dash Amin, berjaya sampai ke gap. Nanti kita tanya apa rasa Dash Amin. Hobi Haji boleh tolong sampaikan jawapan lah. Dia cakap, tak ada rasa. Rasa nak lagi. Kami nak lagi. Kami nak lagi. Okay, Dasamin kata nak tukar basikal dia dah. Okay, dulu. Kita try. Okay, kawan-kawan. Ni apa ni, Dasamin kasih peluang Hobi Haji test. Bawa T-line ni untuk climb. Lagi 8 gap yang susah tadi. Tak tahulah, Hobi Haji tengok pun macam berat je ni. Tapi kita cuba pasal basikal ni, basikal ringan. Takut dia membantu dekat situ lah. Chainring dia pun 60 ni kan. 60 yang Hobi Haji punya 52. Bayangkan 8 lari. Tapi kita cubalah. Apa-apa, okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita try. Allah, woi, ringannya. Woi, dah habis. Chainring dia dah habis. Terus habis. Memang betul lah, basikal memang banyak membantu lah. Apa dia? Okay, turunkan sikit lagi. Okay, on camera tak on lagi. Okey, belakang. Okey. Oh, dia kamera sekali dengan lampu eh? Bagus ah. Berapa harga? Murahnya. Ui. Memang sedap lah. Tak rasa walaupun berat. Mungkin set basikal Hobi Haji setup tak betul lah. Ada. Hoi. Ni kawan-kawan bila belakang berapa sprocket dah besar? Paling besar 28. 28 dah habis ni eh. Betul? Betul. 28 dah habis. Mana 28 60. Kita tengok. Tapi Hobi Haji tak nak buat lama lah. Ini boleh tangkap apa? Sampai depan tu tukar. Tak nak seksa lah. Kita biar tuan dia seksa lah. Lepas pada ni kita minta tukar. Eh, tak boleh. Boleh tapi kena paksa. Ini tuan dia kuat lah. Tapi selesa lah. Boleh lah, paksa sikit. So boleh. Just nice lah. Just nice. Walaupun dia kita rasa berat, tapi rasa basikal ni ringan, dia membantu lah. Macam balance up lah. Balance. Ini kalau kaki kuat sikit ni, cun lah. Sama sempang tu berhenti lah. Tak larat. Boleh mati tu. Okey kawan-kawan, Hobi Haji dah bawa 1 kilo je. Memang orang kata basikal ringan ni banyak membantu lah. Tapi Hobi Haji tak ada keupayaan lah untuk menyakitkan peha. So kita bawa yang banyak gigi ni. Yes. Sebab tu kita buat sabar.
Dia tak apa, dia kuat. Ini basikal orang tua, gigi setengah-tengah sikit. Dia kuat, dia komando polis pencen. Banyak. Hobi Haji, komando agak, tapi komando cook house. Okey, kita naik basikal sendiri. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Baiklah, naik Sabah. Okey kawan-kawan, kalau tengok lagi 6.5 km je. Je. Oh, tapi dengan 7% double lah. Berapa percentage? 6. Ha. Yes. Ini baru sikit, atas nanti dia naik lagi sikit. Okey kawan-kawan, dekat lagi 5 kilo kita berhenti lah makan, tak agak lapar. Nasib baiklah ada support car. Ada 2 orang. Seorang tukar masak, seorang tukar hidang. Ha, nampak ni kuat. Oh kawan-kawan, dia dah tinggal Lobby Haji tadi. 55 hasta okay, dia tinggal. Ni kita makan dulu lah. Relax-relax, santai-santai lah, laju nak ke mana. Okey, macam mana Abang Ben? Dah kenyang kan? Kenyang, makan lagi tadi. Kak Sally ajar makan. Sepatutnya sini bukan tempat berhenti untuk makan tau. Nak makan pun dekat gate tadi. Dah terlupa. Aduh, lapar, kita berhenti makan. Gairah, okey lah. Kita pun bukan nak rushing sangat. Kita asal sampai je. Tapi kalau Dash Amin nak laju, silakan. Hobi Haji memang biasa lah. Tak suka laju-laju. Bahaya. Dia nak laju, biar dia laju. Nak uji kekuatan basikal kan? Boleh, silakan. Baru start dah penat. 7%. Macam mana ni? 7% eh? Dia punya kecuraman. Lekor dia 7%. Lekor lagi satu dia 8%. Haa, nampak? Itulah. Abi Haji tak ada dia punya meter dia tu. Abang Min, kita tengok. Steady je. Macam mana cara pernafasan? Ya, pasal saya ni dulu second field. So kita ada main painting, main long distance juga lah. Okay. So kalau mula-mula ni, kita nak simpan energi, kita nafas daripada hidung aja. Kita simpan. Kalau macam kita nak push, macam kereta lah, kita buka intake lebih kan. Asal nak more power. Terus pakai mulut. Mulut, hidung, mulut, hidung. Kalau hidung tu macam mana? Tarik nafas, buang nafas semua daripada hidung. Yang kata satu pesen lagi yang ikut perut tu. Perut memang betul. Kita tarik nafas, perut kena kembungkan lah. Itu betul. Mana paru-paru kurang pakai? Itu kena praktis lah. Yeah. Ada disadvantage tu. Kalau kita pakai mulut dia cepat haus. Tak angin masuk daripada tekak kan. Ada cepat haus. Dia tekak kita kering. Okey. Sekarang kaki apa rasa? Tak ada apa? Normal? Tengok. Ingat normal? Asal dah 6% ni. Okey kawan-kawan. Itu tips daripada Dash Amin lah. Betul tak betul, try sendiri lah. Cuba. Tak cuba tak tahu. Dia telah memotong Hobi Haji dan akan meninggalkan Hobi Haji. Hobi Haji dah semakin perlahan. 5, maknanya sepatutnya lagi 5. Yes. Lagi 4 km. Nak sampai jam. Berapa persen hari ni? Sini punya curaman. Sekarang dah tiga balik. Tadi 7. Belakang tadi sikit. Sampai 8 eh. 8. Yang paling tinggi tadi 12 lah. Target paling tinggi 12%. Ini dah landai balik ni. Ini dah 5, 4. Ambil video tu. 14 paling besar, paling tinggi 14%. So sekarang ni lagi 2 kilo lebih lah. Ya.
Kaki apa rasa okey eh? So far okey eh? Sudah tangkap. Sudah tangkap. Bukan krem, rasa dia punya nyut-nyut ada. Ha, nyut-nyut dah. Ha, pasal dia tekan tadi kita tengok. Ha. Sebab chainring dia dah habis. Ha. Tapi dia pun tak okey habis. Okay, habis. Oh, habis. Oh, dia pusing ke belakang tadi. 14. After that, the one we race, I cannot see. But, wow, guys. If you think for Singaporean I only go for Mount Faber eh. Mount Faber very short, 1 km. And highest peak was 15%. This is average I think about 8 or 9% lah. Okay, kawan-kawan, kita sekarang ni lagi 2 km nak sampai ke puncak. Hari pun dah mula hujan, renyai-renyai. Memang kita kayuh tadi, alhamdulillah cuaca memang sejuk, memang selesa sangat. Wah, bukan main, laju lagi Dash Amin. Dia sudah hilang ingatan. Lupa kisah. Kisah suka duka. Dia tak bagikan. Tak ada rasa. Hei. Okey. Sedap. Nah, akhirnya kita berjaya. Nengok kawan, naik motor pun sakit pinggang. Kita naik basikal lagi sakit. Jangan. Okay guys. Okay. Fraser Hill from Sungai Chiling. Chiling eh. We manage. And T-line with the 60T. Okay. 60T. Okay. Mana nak lepas 60T? Dengan 28T at the cassette. You can make it lah. Alright, no issue. Boleh. Because ada yang geng-geng Brompton kita yang passing Malaysia tu 60 dengan 19 pun boleh. So, dari pergi segi otot, ada memang tak krem. Tapi ada rasa tangkap nak krem ke atau macam mana ke? Dia rasa lengur. Lengur. Macam sore kat sini lah. Oh. Sini. Oh, the soreness, a bit of soreness lah, but no krem eh. The last 2 click lah. The last 2 kilometers. Oh, sebab dia tekan tadi kawan-kawan. Dia basikal dia sedap. Oh, bukan pasal tekan tau. Pasal dia punya gear ratio macam gini. Berat. Berat, jadi kita tekan lah. Macam laju, tapi tak laju sangat. Tak laju lah. OB Haji dia macam biasa lah. Kayu memang tak laju pun. Asal sampai. Tak laju nak ke mana? Tak laju, dah laju nak ke mana. Sampai ke sini, tunggu juga. Okay, nampak. Ni tanda kejayaan. Yes, ni kawan kita. Jadi lah. Okay. Kita tanya lah kepada Dash Amin. Kerana berjaya naik dengan sukses.